Hai semua, dekat tepi saya ni ialah keluarga terbaru daripada E-MAS lepas E-MAS 7 dan juga E-MAS 5 iaitu E-MAS 7 PHEV Jadi macam nama dia, Iman 7 PHEV ni ialah plug-in hybrid EV. Jadi dia menggunakan dua kuasa yang berbeza iaitu kuasa pertama iaitu enjin yang biasa yang macam kereta-kereta kat luar sana tu. Satu lagi ialah motor elektrik. Jadi kita tengok dulu sikit rekat luaran pada Iman 7 PHEV ni. Lagi-lagi dekat bahagian hadapan ni yang mana dia dah ada satu line dekat sini yang menggabungkan lampu daripada kanan ke kiri. Memang nampak style habis dan dia punya konsep rekaan yang sama juga digunakan dekat lampu bahagian belakang. Proton menawarkan tiga varian yang berbeza untuk E-MAS 7 PHEV ni iaitu Prime yang paling rendah, kemudian ada Premium dan Premium Plus yang paling tinggi Untuk Prime dan Premium, ia mempunyai bateri sebesar 18.4kWh dengan jarak perjalanan 105km NEDC Varian Premium Plus ada bateri besar sikit iaitu 29.8kWh dengan jarak perjalanan 170km NEDC Motor elektrik ni dapat menghasilkan kuasa sebesar 160 kW dengan 262 Nm torque. Kalau dari segi pengecasan, variant prime dan premium menggunakan pengecasan DC 30 kW jadi dia boleh charge daripada 30 ke 80% bawah 20 minit. Tapi untuk premium plus, dia menggunakan pengecasan DC 60 kW dan boleh charge daripada 30 ke 80% dalam masa bawah 16 minit. Ketiga-tiga variant ni guna pengecasan AC yang sama dengan kuasa 6.6 kW. Untuk enjin pula, tiga-tiga varian pakai enjin yang sama iaitu 1.5 liter 4 silinder dedicated hybrid enjin yang dapat hasilkan kuasa 73 kW dengan 125 Nm torque. Enjin ini juga hanya memakan 4.3 liter petrol untuk jarak perjalanan 100 km. Jadi kalau kita gabung penggunaan motor elektrik dan juga enjin ni, kereta ni boleh jalan sampai 1065 km NEDC. Untuk mod pemanduan IMAX 7 PHEV ni ada 3 mod yang berbeza. Yang pertama pure. Yang ni macam korang bawa EV yang sebenarnya lah. Tak ada guna power engine pun. Yang kedua ada hybrid. Mod ni akan bertukar antara motor elektrik dengan engine. Atau gabungan dua sekaligus untuk kasih jarak perjalanan yang paling optimal. Last sekali power. Ini lebih kurang macam hybrid tadi. Tapi dia akan lebihkan kepada power untuk kereta ni ok sekarang saya dekat bahagian dalam kereta ni macam korang tengok ni dia punya interior dalaman ni memang agak luas juga dekat bahagian tengah ni ada skrin bersaiz 15.6 inci 2K siap dengan touch screen dan boleh connect dengan Apple CarPlay ataupun Android Auto lepas tu dekat bahagian tengah ni ada wireless charger untuk phone korang dari segi driver side pula dekat depan ni ada cluster meter dan dekat depan tu lagi ada HUD untuk bagi driver lagi fokus lah dari segi kompakmen untuk storage pula kat sini ada memang agak banyak Yang pertama dekat bahagian depan ni ada dua cup holder Lepas tu bawah ni pun ada juga storage untuk korang letak barang-barang korang Dan bawah ni pun ada lagi untuk macam nak letak handbag ke apa semua Lepas tu depan ni ada USB-A satu dengan USB-C lepas tu dengan power outlet jadi sekarang saya duduk kat bahagian belakang pula dan macam korang tengok dekat bahagian belakang ni pun agak luas dan selesa dan untuk tinggi saya yang 170cm macam tu dia memang agak selesa uh, leg room pun agak banyak dan punya head room pun masih lagi banyak kat atas ni lepas tu dari segi storan-storan dekat bahagian belakang ni pun banyak juga yang pertama ada ni dekat bawah ni korang boleh letak lah apa-apa kat sini lepas tu ada USB-C dengan USB-A lagi ada aircon untuk penumpang kat belakang dekat bahagian pintu tu pun korang boleh letak barang-barang lagi dekat tepi ni lepas tu dekat bahagian tengah ni boleh tarik lagi dan ada dua lagi cup holder untuk letak air kat sini jadi inilah dia Proton e 7 PHEV buat masa ni kita masih lagi tak tahu apa-apa pasal dia punya harga jadi sama samalah lah kita tunggu dia punya pelancaran rasmi dia tu jadi itu saja daripada saya Amzari kita akan jumpa lagi dekat video yang akan datang bye bye